Ibu-ibu para jemaah sekalian, Masya Allah, banyak yang kita sedang himpun di dunia sekarang ni, banyak. Harta sangat banyak. Agak-agak di akhirat kelak, apakah yang boleh membantu kita? Dengan harta yang kita ada, dengan pakaian yang kita ada, agak-agaklah di padang mahsyar ataupun dalam kubur besok, apakah yang boleh membantu hidup kita? Dengan apa yang Allah berikan, kereta kita, rumah, anak-anak, apa yang boleh bantu kita? Kereta memang tak boleh bawa dalam kubur. Walaupun suka macam mana pun, tapi manfaat daripada kereta boleh bawa masuk dalam kubur. Kita bawa kereta tu cari rezeki. Bawa kereta tu menuju masjid. Bawa kereta tu pergi majlis ilmu. Manfaat barakah tu boleh bawa dalam kubur. Hidup kita semua sia-sia kecuali apa yang ada barakah padanya. Makan sia-sia kalau tak ada barakah. Macam mana nak ada barakah? Baca doa, terus barakah. Makan pula seadanya, jangan lebih-lebih sangat. Makan pula benda yang sehat, terus ada barakah. Yang makan tu diberi pahala, makanlah dapat pahala. Rumah tak ada barakah sia-sia. Walaupun berhabis duit banyak untuk hias rumah, cantik rumah, tapi tak ada barakah. Tak dibacakan ayat Al-Quran, tak solat dalam rumah tu dan sebagainya, maka rumah itu sia-sia, jadi beban yang berat untuk dihisap. Pakaian, kalau barakah, pakaian itu mesti menepati syarak, menutup aurat. Tapi kalau pakaian itu tidak menepati syarak, maka jadi beban yang berat untuk dihisap terhadap dosa. Maka sepanjang kita beli pakaian, pakai beli tudung, niat untuk menutup aurat, Masya Allah, maka pakaian itu sepanjang kita pakai dapat pahala. Pakaian itu diberi pahala, kita beli, ada barakah, Masya Allah. Apapun carilah barakah. Suami yang barakah, isteri yang barakah, anak yang barakah. Ada ibu ayah dihantar anak dia pergi tahfiz. Saya nak sebut ya, kita pun terlibat dengan tahfiz. Saya tahfiz Darul Ulum. Bila saya jumpa dengan guru-guru tahfiz, guru-guru, ustaz-ustaz, ustazah tahfiz, dia kata hari ini hantar anak dekat tahfiz ni dah jadi trend. Betul tak tidak? Jadi trend. Semua orang nak hantar anak tahfiz. Semua orang ni. Kemudian bagi pandangan mata saya sendiri ya, di depan mata saya sendiri, bila saya tengok perhati ibu bapa yang hantar anak dekat tahfiz, contoh hari Minggu balik lepas sumayang hantar, ibu bapa yang hantar ni ada bapaknya merokok, hantar anak tahfiz ni. Mak yang hantar pula pakai seksi. Sebenarnya pasal aurat, Islam ini satu agama yang dinamik, yang fleksibel. Maksud dia ialah kita ni, agama Islam kita, bab pakaian ni, contoh bab pakaian je saya sentuh. Maksud dinamik, berubah macam mana pun alam ni, berubah macam mana fashion, subhanallah, Islam satu agama yang menetapkan dasar pakaian yang sesuai untuk semua fashion. Nak pakai, keluarlah tudung macam mana pun, tetapi ikut syarat. Iaitu kalau kita tutup aurat, perempuan boleh nampak dua je bentuk badan kita. Dua saja. Bentuk kepala, memang tak boleh lagi lah nampak. Dan juga bentuk bahu. Kan nampak bahu tu. Tapi yang lain tak boleh nampak bentuk. Bahagian lain mesti kita kena tanya suami belum keluar. Bang, ada nampak tak belakang? Kadang depan dah elok, tapi belakang melekat. Nampak bentuk. Suami pun kata, ui awak dah lebar dah macam mesin basuh. Tukar. Ha, contohlah. Maksudnya dulu awak lain, awak macam tiang elektrik, sekarang dah lebar sikit. Tak ada masalah awak lebar tu kan, saya juga yang bagi awak makan, contohlah kan. Jadi bang macam mana? Jom pergi beli baju baru. Baju yang longgar, sedang-sedang. Masya-Allah. Jadi ni suami yang bertanggungjawab, suami yang beriman, dia jaga aurat isteri dia. Sebab masalah orang perempuan ada bahagian tertentu akan menonjol, betul kan? Dan kadang tak ada suami tanyakan kawan. Tanyalah kawan-kawan, nampak tak? Sebenarnya kita boleh rasa kalau nampak, nak melekat apa semua boleh rasa. Jadi yang dua atas tu tak boleh lari daripada nampak bentuk, tapi yang lain cuba sedaya upaya supaya tak nampak. Nak pakai fashion macam mana? Terpulang. Tapi syaratnya fashion itu jangan pelik sangat daripada orang lain. Ini saya tengok semua biasa-biasa je ni, ha, tak ada yang menarik lah. Bukan, memanglah cantik, tapi bukanlah macam orang kata obvious. Betul tak sebutan tu? Sebaik betul. Okey. Istilah tabarruj, dia berkait dengan satu, banyak definisi maksud tabarruj. Antaranya, dia berkait dengan satu bintang yang cantik namanya buruj. Ha. Bintang buruj ni cantik. Bila dia keluar tenggelam, bintang yang lain. Kalau contoh di kalangan kita ni semua normal, tudung normal. Tiba-tiba ada yang pakai pelik sikit, turban contohnya. Saya bukan kutuk turban ya. Saya bukan mengata turban ni, jangan kecil hati pula.
kan ada pakai turban pula. Ha, saya bukan niat untuk ejek ke apa kan. Tapi kalau ada seorang nak pakai turban, faham tak turban? Ke sebut turban? Turban. Alamak. Alah, benda tu kan hak masing-masing nak sebut macam mana, betul tak? Eja dia T-U-R-B-A-N, betul tak? Ha, saya baca turban, rupanya. Ha? Turban. Turban. Alah, subhanallah. Tak apalah, turban ya, turban. Saya nak test lah tu. Maksudnya otak-otak masih berhubung lah ya, ibu-ibu sekalian. Okey, turban. Masya Allah, turban. Baiklah, dah lah live kan, malu besar-besaran. Okey, turban. Contohlah, bila dia pakai, dia seorang nampak pelik, mata akan tertumpu, betul tak? Kita ni asyik rasa tak nak tengok, tapi pandang juga. Lepas tu tersirat dalam hati tu, berat tak sebenarnya? Macam tu. Lama-lama rasa nak tengok lagi. Macam mana boleh melekat? Ah? Ha, terfikir. Kalau laju-laju tercabut tak? Berat tak? Macam-macam lah sebab lain daripada orang lain. Kalau semua hitam, tiba-tiba ada yang pakai warna putih, lain daripada yang lain juga. Semua putih, tiba-tiba ada seorang hitam, lain daripada yang lain juga. Bayangkan kalau kita pergi negara Arab, tiba-tiba ada orang Arab pakai baju kurung, pelik tak? Menarik perhatian tak? Menarik. Maksudnya, bila pelik daripada orang lain, menarik perhatian, itu termasuk dalam bab tabarruj. Walaupun kita pakai baju kurung, tak pelik. Normal. Sebab ini pakaian kita. Tapi bila orang dia pakai baju kurung, jadi menarik perhatian lelaki untuk memandang. Jadi bukan semestinya istilah tabarruj itu luas maksud dia. Antaranya adalah solekan. Kita solek, tempek, tiba-tiba warna purple, pelik tak? Tiba-tiba mata tu sekian-sekian. Pakai semua itu, kita, subhanallah ibu-ibu sekalian, ada yang ustazah saya kena pakai celak sikit, kalau tak mata saya macam lebam sangat, nampak macam tak ni. Makcik boleh pakai tapi pakai macam tak pakai. Habis tu buat apa saya pakai ustazah? Habis tu buat apa makcik pakai? Untuk orang nampak? Ha, nampak tak niat? Minta maaf ya. Minta maaf. Niat kita pakai untuk apa? Kalau untuk kesihatan pakai nipis saja. Kalau betul untuk kesihatan, makcik pakai dalam rumah masa nak tidur. Masa tu. Masa untuk terangkan mata dan sebagainya. Hari ini bukan sakat. Mula-mula pakai yang ni dulu. Dah terbiasa warna-warna pula. Bila kelip kita pula tengok. Eh, tunggu dia kelip je ni. Okey, merah. Eh, macam ada lagi. Tunggu kelip lagi. Oh, ada hijau sikit. Masya Allah. Letak pula ni bulu mata nak bagi panjang, betul tak? Lepas tu tempek macam-macam warna dekat kulit. Masya Allah. Ada kata ustazah, boleh tak saya pakai gincu? Ha, sudah. Ini semua dalam bab delik dosa ya, tajuk yang sama. Subhanallah, memang berat nak sebut. Ha, mulalah masing-masing. Duk jilat-jilat bibir masing-masing. Ada orang jumpa saya kan, dia tak buka bibir dia. Ustazah. Ibu-ibu sekalian, ada yang pakai sebab kering, silakan. Pakai kita panggil apa? Lip gloss. Dulu lip gloss ni, dia betul-betul melembabkan. Tapi sekarang ada banyak warna. Dia sama macam pakai gincu. Okey, ustazah, muka saya pucat. Kalau saya tak ni, orang selalu tanya, sakit ke? Memang ada yang macam tu. Tak sihat ke? Demam ke? Sebab bibir saya dah gelap, maksudnya mungkin kesan masa muda dulu jadi pucat. Boleh ke pakai? Pakai macam tak pakai. Lagi. Maksudnya sekadar warna yang asli. Warna bibir. Memang warna bibir. Kalau jawapan saya yang jujur dalam hati ni, tapi nak keluar dah ni, nak keluar ni. Tak boleh pakai. Jangan pakai. Sebaiknya tak pakai. Itu dari hati tapi terkeluar, masuk balik dalam hati. Dan ayat yang maksudnya, ayat yang kita nak orang kata berlapik sikit, pakailah, boleh pakai. Niat apa, tujuan apa, Allah tahu niat kita. Nak menarik perhatian ke, nak nampak seksi ke, nak nampak cantik ke, apa ke, wallahualam. Kemudian buat pakai tu misi yang tak najis, misi yang suci. Kemudian yang ketiga, jangan pakai sampai orang perasan. Maksudnya sekadar warna, dia ada warna natural, betul tak? Ha. Tapi minta maaf, kadang saya tengok makcik-makcik, ajar-ajar orang dah tua, 50-60, merah menyala. Saya kan makan depan dia kan, jadi tertarik. Nak tengok mata tapi tertarik. Saya fikir kalau saya tertarik, macam mana lelaki tengok? Macam mana lelaki tengok?
Jadi para wanita sekalian, dunia sentiasa berubah. Ajakan, bisikan, daya tarik terhadap dunia sangat kuat. Siapa yang banyak tertarik dengan dunia, dia sangat berat untuk tertarik ke akhirat. Tetapi bila kita mula nak meninggalkan benda ni, mula nak meninggalkan dengan kita melepaskan perasaan kita nak dilihat cantik, nak dilihat indah dan sebagainya, masya Allah, akhirnya kita mengejar, Allah memuji kita, biarlah kita cantik dan indah di hadapan Allah. Saya pernah ditanya oleh orang Mat Saleh kan, sebab dulu pernah duduk negara Mat Saleh kan, adalah berapa tahun duduk sebab suami saya sambung belajar, bawa anak-anak ke Australia. Bila nak bayarkan, kadang-kadang Mat Saleh tanya, kenapa awak pakai macam ni? Kita kata, ni pakaian kamilah orang Islam. Kenapa ada orang Muslim tapi tak pakai macam kamu? Soalan-soalan macam tu kan. Dia bukan nak ejek, dia nak tahu. Tapi ada satu ketika bila dia tanya, saya, subhanallah, bila dia sebut macam ni, agama kamu mengongkong kamu. Macam saya, free. Saya nak pakai apa, saya pakai. Kenapa Islam sampai bab pakaian pun dia nak kontrol? Kenapa nak kongkong? Nak jawab apa? Ittaqullah. Orang bukan Islam ni, masya Allah. Masa tu saya kata, awak memang up to date, awak ikut fashion. Ini ibu-ibu, anak sekolah sama sekolah kan. Jadi kita selalu borak dengan ibu-ibu, boleh borak lama orang bukan Islam. Masa tu pandai cakap lah Mak Saleh sikit-sikit. Tapi dah lama tak cakap kan. Tak tunjuk je sebenarnya. Kalau tunjuk memang orang tak faham sebab aras tinggi sangat bahasa tu. Grammar lintang pukang. Okay. Lepas tu saya kata, awak ikut fashion, yes. Lepas tu dia empat musim kan. Musim bunga lain, musim ni lain, musim panas lain, semua lain. Lepas tu saya kata, pakaian saya sebenarnya bukan mengongkong saya. Tetapi pakaian saya membebaskan saya. Apa maksud awak? Pakaian awak membebaskan awak? Saya rasa macam awak terkongkong. Pakaian saya membebaskan diri saya daripada pandangan manusia. Dan erti merdeka yang sebenar adalah apabila kita berjaya melepaskan daripada pandangan, penghargaan, pujian manusia menuju hanya kepada pandangan dan pujian Allah. Siapa yang boleh sampai pada tahap ini, ini erti merdeka yang sebenar. Dia tak kejar dah pujian manusia, dia kejar pujian Allah. Suami tak puji pun, it's okay. Buat kerja kenduri, susah payah, orang tak puji pun, orang tak pandang pun, it's okay. Sebab dia tahu Allah yang syakur, yang maha menghargai. Dia pakai macam mana pun, orang kata, ni kenapa pakai macam ni? It's okay, relax je dia. Sebab apa, dia tak fikir pun apa orang tengok. Tapi orang yang fikir apa orang tengok, dia nak keluar rumah sangat payah.